bukan usahawan lah kalau kita buat bisnes ni sampai kita tidak berimpian nak buat satu juta, dua, empat, lima, sampai lah sepuluh juta. Tetapi ramai tidak bertanya soalan yang tepat. Apakah gerak kerja ataupun sistem yang kita patut bina supaya kita dapat sustain dan capable untuk bina sel 1 juta ringgit setahun contohnya dan jika anda dah mencapai 1 juta setahun tahniah dan mungkin ada ada next milestone nak capai 2 3 5 dan mungkin up kepada 10 juta setahun segala gerak kerja dan sistem yang anda gunakan untuk mencapai 500,000 setahun 1 juta setahun dah tak boleh diguna pakai kalau nak bawa kepada 1 juta lebih 2 juta 3 juta lebih setahun ketika fasa awal-awal bisnes waktu kita nak figure out semua tu somehow tiba-tiba oh sales naik tetapi kita cuba nak buat balik mungkin benda tu dah ber ataupun tidak sama. Dan itu berlaku disebabkan anda tidak ada sistem. Anda masih dalam fasa figuring it out. Jadi dalam bisnes ni saya akan kongsikan pada pendapat saya bagaimana saya design untuk usahawan mencapai 1 juta ringgit setahun secara pre-press. Pre-press tu apa? Saya akan terangkan nanti. Cuma jika anda dah capai lebih 1 juta setahun, tanya sekali lagi. So macam mana pula anda nak capai sales tahunan yang anda letakkan secara pre-press? Disebabkan kalau anda tak ada pre-press ini, bisnes anda mungkin susah nak tahan lama. In case kalau anda tak kenal saya, salam perkenalan. Nama saya Al-Farabi Sharif. Saya pernah bina 7 figure digital marketing agency. Saya dah spend lebih 25 juta ringgit menguruskan kos-kos marketing. Daripada ratusan klien yang kami dah bantu, sejak 10 tahun lalu dan tugas saya memang sangat bekerja rapat dengan founders untuk kita grow dan ada yang kami grow daripada 0 up to kepada 5 kepada 6 kepada 7 angka sebulan dan saya menggunakan pengalaman saya dan juga peluang yang dapat melihat pelbagai niche pelbagai industri bisnes apakah sebenarnya pattern dan problem yang lebih kurang sama yang mereka hadapi so untuk tahu apa jom kita tengok on the screen So, benda yang saya design ni saya namakan dia adalah P-Press Business Operating Model. So, apakah P-Press? P-Press ni stands for Profitable, Predictable, Repeatable, Scalable and Sustainable. So, lima ini adalah lima ciri-ciri yang saya dapati apabila saya buat kajian apakah rahsia bisnes-bisnes yang boleh bertahan lama dan gah. Sebab ada je brand-brand yang famous dan viral yang kita mungkin kenal 5 ke 10 tahun lepas dah tak ada dah sekarang ini. Nak kata mereka tak profitable, profitable. So, adakah mereka tidak profitable sampai boleh grow sebesar itu. So ada beberapa ciri-ciri yang perlu ada dalam bisnes. Kalau betul-betul bukan sahaja nak buat bisnes sebagai hobi tetapi nak grow bisnes ini sampai menjadi betul-betul solid. So bisnes itu perlulah menguntungkan memang profit margin sihat dan bisnes itu juga perlu ada outcome yang predictable supaya kita tidak rasa anxiety setiap bulan. Eh macam mana sales bulan depan? Macam mana sales bulan ni? Dan apakah gerak kerja yang kita patut buat seterusnya? So benda tu perlu di plan dan perlu ada sistem so dia perlu predictable. Dan gerak kerja dalam bisnes juga perlu repeatable dalam masa sama juga produk servis yang kita jual perlu ada sistem yang membuatkan orang akan sentiasa membeli lagi dan yang seterusnya scalable adalah bisnes model anda memang didesain untuk boleh scale tanpa ada apa-apa masalah dan restraint ataupun restriction yang terlalu rigid dan seterusnya sustainable adalah bisnes anda boleh bergerak boleh grow dan boleh scale dalam keadaan yang stable tanpa perlu 100% dependent kepada anda dan saya percaya anda yang sedang menonton ni anda cuba grow dan scale anda punya business dan ada yang berjaya dapat tahan lama Alhamdulillah sebabkan anda dalam fasa figuring out apa yang tak okey dan kita cuba improve tetapi banyak case sebenarnya cuba nak grow dan scale tiba-tiba jatuh disebabkan sistem yang diguna pakai ketika itu tidak di upgrade to the next level supaya anda boleh sustain the next punya level of business. So the best practice adalah untuk betul-betul kita cuba nak dapatkan proven ways of doing business sama ada marketing, sales, operation dan sebagainya. Dalam bila kita nak grow dan scale, kita akan grow efficiency. Kalau tidak, kita akan grow inefficiency. Sistem anda tak ready, team anda tak ready, strategi marketing dan sales masih lagi cukup-cukup makan tetapi tiba-tiba anda grow tambah lagi cawangan, tambah lagi cash budget, tambah lagi team, anda akan scale the efficiency. Jadi, apakah yang saya design untuk PPRES Business Operating Model ni adalah satu framework yang lebih kurang sebegini. Kalau anda boleh fokus kepada yang tengah itu, okay, tengah itu adalah kita punya objektif dan goal. So, contoh anda belum capai RM1 juta ringgit setahun. So, ini adalah anda punya goals dan objektif. Contoh anda dah lebih RM1 juta, dah mungkin RM2-3 juta dan anda pasang impian untuk mencapai RM10 juta setahun. Tetapi, bukan sahaja mencapai sales tapi rupanya profit manager rendah dan rupanya rugi. Tetapi, kita nak 1 ke 10 juta setahun secara T-Press. T-Press apa? Saya dah terangkan tadi. Jadi, apabila kita nak mencapai bisnes yang T-Press, daripada pengalaman saya yang sudah melihat banyak industri, ini adalah tiga masalah yang akan sentiasa menghantui ataupun boleh kata tiga masalah terbesar yang dihadapi oleh semua founder business. Iaitu yang pertama ialah inconsistent marketing. Marketing yang sentiasa trial and error. Kejap buat ini, kejap buat itu. Kalau menjadi, kita tak tahu kenapa nak menjadi. Dan kita cuba nak replicate benda yang sama, rupanya tidak menjadi lagi. Dan bertukar-tukar pula freelancer, bertukar pula agensi bertukar pula staff marketing kita and then tiba-tiba benda tu pun dah berubah setiap kali pertukaran so tidak konsisten dan daripada inconsistent marketing ni akan sentiasa bawa kepada inconsistent sales ataupun dalam kata lain sales anda tidak grow boleh jadi bila anda buat satu marketing campaign tiba-tiba sales itu naik nampak macam grow and then dia tak sustain dia akan mula jatuh balik so sales anda naik turun, naik turun, dia tidak naik dan grow secara signifikan. Nah, itulah masalah kedua dan masalah ketiga ialah founder dependent team. Bermaksud team anda masih lagi depend kepada anda. Bos, ini kena buat macam mana? Bos, poster ni okey ke tak? Yang ni kita boleh publish tak? Macam mana minggu depan? Macam mana dengan customer ni? Customer ni minta refund, ada isu ni, ada isu tu. So, anda ada department marketing, sales, operation, customer service. Semua orang nak pinjam masa anda untuk solve masalah yang dia sedang hadapi. Which is tak sepatutnya menjadi begitu. Apabila benda itu berlaku begini dan begitu, sepatutnya dah ada cara. Tetapi tak apa. Semua business owner memang kita start dalam fasa nak buat dulu, figure out dulu. Tetapi sekarang ni kalau anda dah lama berbisnes tapi masih lagi dalam keadaan yang huru hara kalau anda tak ketuk anda punya team marketing mungkin tak jalan mungkin marketing mungkin tak begitu gah dan powerful seperti mana kalau anda kena duduk dulu duduk dengan team design sama-sama and then barulah marketing tu ok barulah sales ok tapi sampai bila sebab saya dah jumpa banyak eh, lah, business owner yang lebih lapar 8, 9, 10 tahun berbisnes tetapi masih lagi perlu terlibat dalam marketing dengan sales baru sales itu boleh naik dengan betul-betul bagus tetapi as a business owner founder ada banyak lagi kerja-kerja hakiki lain yang kita kena fokus tak boleh duduk kat situ and that is the reason why you are staying stuck dalam satu fasa dan dalam keadaan yang begitu lama kalau awal-awal first year tahun pertama tahun kedua anda masih terlibat dengan semua gerak kerja bisnes that is normal sebab anda pun sedang figure out apakah cara yang terbaik untuk kita buat, apakah cara yang proven, apakah leverage yang kita patut guna untuk dapatkan result yang lebih bagus. Tetapi kalau dah lebih 3 tahun, 5 tahun, 8 tahun, ada yang saya jumpa lebih 10 tahun, masih lagi di tempat yang sama. Satu di keyword dia, anda tak solve masalah bottlenecks. Bottlenecks tu maksudnya dia tersangkut dekat anda. So nak tak nak memang jawapan dia adalah kena membina sistem. So merah ni adalah masalah dan hijau ni apa? Hijau ni adalah solusi kepada masalah tersebut. So untuk inkosistem marketing memang kita kena fokus untuk buat strategik marketing. So, maksudnya kita dalam satu jenis yang non-stop untuk mencari apakah strategik marketing yang khas untuk bisnes anda. So, untuk mencapai benda ni adalah beberapa benda yang kita akan cover dalam saya punya program. Okay, ada beberapa benda tapi semua ni berdasarkan 4 layers of marketing campaigns antara modul yang saya bina disebabkan marketing ni terlalu banyak betul. So, saya mudahkan ringkaskan ada empat layers of marketing campaign saja. Anda boleh klik link yang ada di bawah video ni untuk anda lihat penjelasan panjang lebar saya tentang kali ini. Okay. So kita akan bincang tentang evergreen campaign lima kombo digital marketing. Kita akan bincang tentang seasonal campaign. Macam mana nak susun campaign marketing satu tahun lebih awal. Bukannya ad hoc tiba-tiba dah nak raya, dah nak mereka baru seminggu sebelum baru nak prepare. Bukan caranya. Okay. Macam evergreen campaign ni apakah campaign, -campaign marketing yang kita patut orang setiap hari, setiap minggu, setiap bulan, setiap tahun non-stop. And then seterusnya adalah apa? Adalah macam mana kita nak susun design marketing super team supaya mereka boleh menjalankan anda punya marketing secara konsisten dan tak kisah anda ambil staff in house ke freelancer ke agency ke semua ini boleh diaplikasikan so itu adalah macam mana kita nak solve masalah inconsistent marketing so macam mana kita nak solve pula masalah inconsistent sales ataupun sales yang tak growing jawapannya agak lain daripada yang lain sebab kan jawapannya adalah kepada pre-marketing yes betul anda memang kena fix sales team sales anda anda punya website ke anda punya gerak kerja marketing pun sama betul. Okay, let's say lah kita dah fix bahagian marketing. Sebab sebagian kita dah mantapkan marketing. Dan let's say lah team sale pun kita dah hampa pergi training, dah cuba sebaik mungkin. Tetapi pendapat saya untuk kita fokus grow secara keseluruhan, the bigger picture adalah lebih kepada kita soft issue pre-marketing. Pre-marketing tu apa? Benda-benda yang kita patut strengthenkan sebelum kita all out buat marketing ni. Maksudnya sebelum anda buat all out buat marketing yang strategic proven semua ni anda kena buat benda ni dulu sebenarnya ok yang saya namakan ni adalah 5M Foundation so, dalam 5M Foundation ni saya akan cover banyak benda tapi saya datang beberapa je dulu kat sini yang pertama ialah brand positioning iaitu macam mana anda nak positionkan anda punya brand ni berbeza dengan pelbagai kompetitor kat luar sana yang menjual directly produk dan servis yang lebih kurang sama dengan anda ataupun indirectly dia jual produk dan servis yang berbeza tetapi dapat solve masalah yang sama disebabkan zaman sekarang ni entry untuk orang buat bisnes ini makin mudah so of course akan banyak persaingan so macam mana anda nak membezakan walaupun anda menjual produk yang sama je dengan mereka still ada cara untuk kita nak positionkan brand kita supaya kita tidak bermain dalam red ocean tetapi kita bermain dalam blue ocean ataupun lebih hebat anda membina kategori anda sendiri so itulah brand positioning so kat situ juga kita nak cover apakah kita punya UVP unique value proposition, senang kata big promise lah apa yang anda janjikan kepada anda punya pembeli kalau mereka ambil produk dan servis anda. Dan kat situ baru kita dapat kepada USP. Mungkin sebelum ni anda pernah dengar kita kena bina USP. Sebenarnya USP datang dari UVP. So benda ni saya ada share dalam one of my video. So anda boleh tonton dengan klik link di bawah. Tetapi gerak kerja praktikal memang saya kongsikan dalam saya punya program. Dan ada juga bold claim. Ada juga macam mana kita nak bina tagline, slogan. And then kat situ pricing and profit margin. Sejak daripada 2018 memang saya bantu business owner untuk kosak bahagian costing. Sebab kan ramai je yang letak harga ikut suka. Tengok harga market, tengok mungkin tak tinggi sikit, tak rendah sikit. Ikut-ikut rasa. Dan dah banyak kali apabila saya buat costing calculation dengan founder business, mereka terkejut yang eh tak patut jual harga macam ni, kena jual harga macam ni. Rupanya sepanjang dia jual, dia jual dalam keadaan yang losses. So ada juga yang saya bantu tu memang dia jual dengan harga yang bagus sebabkan memang intuition dia bagus. Tapi tak semualah macam tu. Okay, so macam ni kita nak settlekan isu pricing and profit margin sebelum kita nak scale. Kalau setiap penjualan anda negatif, macam mana dah nak sikit? Anda akan membina lebih banyak kerugian. Dah lah, penat bertambah rugi pula tu. Dan actually banyak lagi. Ini baru 1M, ada lagi 4M yang kita belum cover. Memang kita akan cover solusi-solusi ni untuk kita kuatkan pre-marketing. Strategi dia lah, pertama kita nak strengthenkan pre-marketing ni and then kita baru kita all out kita punya marketing. Tetapi waktu kita nak strengthenkan ni, boleh je kita run marketing seperti biasa. Dia kita bergerak secara serentak. Apabila kita buat marketing, ada pelbagai cara gedang gerak kerja marketing, strategi marketing, taktik dan teknik yang berbeza. Kita nak cuba bereksperimen mana yang terbaik untuk kita and then point dia, apa yang proven, kita kena build the system. Macam ni kita nak build the system, antara ni ialah dengan kita faham task and team management. Macam mana kita nak betul-betul set KPI, nak monitor team kita dan macam mana anda sebagai seorang CEO ada dashboard, ada scorecard ada matrix yang anda boleh pantau supaya anda tak sentiasa rasa ish, tim aku ni buat kerja ke tak? Macam mana data marketing? Macam mana data sales? List pula macam mana? So, anda tak perlu rasa risau nak kena sentiasa tanya WhatsApp, minta report. Padahal anda dah boleh tengok CEO dashboard. And then, macam mana kita nak increase productivity dan efficiency? team anda. Dan saya juga masukkan dalam sini adalah macam mana kita nak kira man hour ataupun man power planning supaya mereka ini dapat bawa gerak kerja bisnes anda supaya apa? Supaya apabila mereka bertukar staff ke, bertukar freelancer ke, bertukar agensi ke, anda own the system. So, bila tukar orang, anda dah tak perlu risau. Isunya sekarang, bila anda hire staff marketer, contohnya, anda akan ikut pengalaman dan sistem yang ada dalam otak dia. Apabila dia berhenti dan dia buat kerja bagus, kita kita tak boleh nak halang. And then masuk marketer baru, eh buat cara yang berbasis. Tak sepatutnya begitu. Tapi fasa awal ni tak apa, it's okay. Tapi kalau lama-lama macam tu, sampai bila? Anda pun bertukar pula, uh, hiring staff in-house tak okay lah. Try pula freelancer, lagi murah sikit. Pun sama juga. Isu yang sama, lebih kurang sama. Mungkin bagus, mungkin 3-6 bulan. Lepas tu dia pula dah drop anda. Ataupun dia dah tak buat dah. Dia buat bisnes dia sendiri. Macam-macam reason. Point saya, it's okay untuk hire mereka. Tetapi mereka ni sepatutnya kita plug and play dalam kita punya sistem. Selepas ni anda dah tak perlu risau kalau staff harapan anda nak resign ke, anda sakit tak dapat nak pantau team ke, account kena ban ke, platform fees menaik ke, anda dah makin tenang. sebabkan apa anda dah bina sistem berdasarkan pre-marketing yang kuat dan anda dah ada gerak kerja proven marketing yang juga all out berjalan secara konsisten. So itulah apa yang saya plan dan design dalam satu operating model yang saya namakan the P-Press Business Operating Model. So benda ni anda boleh dapat dengan anda join program-program yang saya lancarkan dalam Marketing 2 Millions Club. So, nama pun dah 2 Millions. Bermaksud fokus utama saya dalam program ini ialah betul-betul nak membantu anda mencapai 1 juta setahun jika belum secara eh. Kalau anda dapat 1 juta tapi rupanya profit margin anda 5%, 10%, itu tak profitable sangat. Sebabkan kos memang meningkat sentiasa. Jadi, kita nak secara pipas. Bukan sahaja profitable tetapi juga yang atas-atas ni. Okay, predictable. Kena ada sistem. Reputable. Kena ada the flow funnel. Scalable and sustainable. Kena bina tiga strategic move ini dalam bisnes anda. Dan jika anda dah capai 1 juta setahun, anda nak bawa kepada up kepada 10 juta setahun pun saya ada segmen yang khas dalam saya punya program. Objektif saya adalah untuk install satu, marketing dan growth system dalam anda punya bisnes supaya anda dah tak rely kepada manusia sangat tetapi anda shift reliance tu kepada Allah tetapi secara manusiawi ni kita nak bina sistem kita nak shift reliance kepada manusia kepada system driven so lepas ni anda dah tak perlu be at the mercy of others sampai nak kena merayu meraih simpati supaya staff tak berhenti kita still boleh menjaga kita punya founders ego itu ialah ego yang dibenarkan tetapi bukan sampai anda tak nak perendahkan ego untuk belajar macam mana nak bina growth and marketing system dalam business anda so anda boleh check link yang ada di bawah video ini tentang saya punya program yang saya namakan the M2M Club ataupun MTM Program kemungkinan juga nama akan berubah dan modulis yang anda nampak dekat depan-depan ni pun kemungkinan akan berubah tapi setiap kali perubahan adalah untuk improvement sebabkan saya non-stop daripada saya launch benda ni awal 2025 sampai lah sekarang saya tak pernah berhenti untuk sentiasa improve, upgrade modul, sistem, template, AI dan automation punya template juga sekali saya buat supaya makin lama makin memudahkan founders yang join. So check out info yang ada di bawah untuk anda faham lebih lanjut sebab saya nak anda join dalam keadaan yang informed decision. Anda baca, tonton dengan tenang supaya anda faham apa yang anda bakal dapat. Tapi jangan tunggu lama sangat sampai bertangguh-tangguh. Bahkan lagi sebulan, tiga bulan, enam bulan. Bisnes anda mungkin akan berada di tempat sama sahaja tanpa perubahan signifikan kalau anda tak solve masalah yang saya dah share kat sini. Namun, jika anda belum ready lagi, it's okay. At least anda tahu apakah reason kenapa anda masih lagi stop di tempat yang sama dan anda juga masih lagi boleh follow saya punya content yang saya share secara freemium di social media saya dan juga di YouTube saya jangan lupa subscribe jangan lupa follow jumpa anda dalam video ini ataupun video ini yang seterusnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh